Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 14 Mac bersiaran terus dari studio HD RTM Kuching bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad kita mulakan berita pagi dengan perkembangan COVID-19 di negeri ini. Selawak mencatatkan 76 kes pesakit bawah pemantauan PUI COVID-19 setakat semalam. Jodoh Kuasa Pengurusan Bencana Negeri berkata Hospital Umum Sarawak mempunyai jumlah yang paling tinggi kes PUI iaitu 48 orang diikuti 18 orang di Miri, 6 di Mukah, 2 di Lawas dan satu masing-masingnya di Hospital Sibu dan Bintulu. Dengan kes baru itu, Sarawak mempunyai seramai 338 kes PUI sejak 10 Januari. Daripada jumlah itu, 3 disahkan positif, 240 negatif dan 95 masih menunggu keputusan ujian makmal. Ia melibatkan seramai 59 orang di HUS, 18 miri, 6 mukah, 5 orang masing-masing di Bintulu dan Lawas dan 2 di Hospital Sibu. Jabatan Kesihatan sehingga pukul 11 pagi semalam telah menyaring 15,684 ketibaan ke negeri ini di semua lapangan terbang, laut dan darat. Ini menjadikan jumlah keseluruhan yang telah disaring adalah 473,154 sejak 1 Februari tahun ini. Dalam pada itu, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak memohon kerjasama semua pihak untuk tidak berkongsi dan menyebarkan berita yang tidak sahih atau palsu berhubung COVID-19 melalui media sosial, media cetak dan social messaging. Dalam pada itu, kampung Sukan Petronas di Miri dijadikan pusat kuarantin COVID-19 yang menempatkan 15 pesakit kes PUI. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata mereka ditempatkan di pusat berkenaan secara berperingkat-peringkat dengan 5 orang pertama ditempatkan di pusat kuarantin tersebut semalam. Bercakap dalam sidang media, jelasnya pusat kuarantin itu dibuka kerana semua pesakit datang dari semenanjung Malaysia dan tidak mempunyai tempat tinggal sepanjang menjalani tempoh kuarantin. Datuk Lee Kim Shin yang juga ahli Dewan Undangan Guri Adun Senadin berkata, pesakit hanya dibenarkan pulang selepas ujian seterusnya mengesahkan mereka negatif virus terbabit. Bagaimanapun pesakit yang keluar dari pusat kuarantin berkenaan perlu menjalani kuarantin sendiri di rumah selama 14 hari dan menjalani ujian sekali lagi pada hari ke-13. Mengulas lanjut, beliau berkata pelbagai agensi turut digerakkan bagi memudahkan proses di pusat kuarantin berkenaan termasuk polis, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Jabatan Kesihatan Bahagian Miri, Majlis Bandaraya Miri dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan serta Kementerian Belia dan Sukan menangguhkan semua acara besar melibatkan festival, persidangan serta program termasuk aktiviti sukan peringkat negeri dan antarabangsa ekoran penularan COVID-19. Menterinya Dato Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu acara besar itu termasuk Festival Hutan Hujan Sedunia RWMF dan Festival Jazz yang terpaksa ditangguh sementara kerana mengambil kira kepentingan awam berikutan wabak tersebut. Jelasnya penangguhan semua acara itu memberi kesan terutamanya industri pelancongan negeri. Bagaimanapun beliau berharap semua pihak termasuk penganjur memahami situasi ketika ini. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kuching. Dalam pada itu beliau menyifatkan keputusan Mahkamah Tinggi menolak permohonan Petronas untuk semakan kehakiman bagi mengisytiharkan cukai jualan negeri SST yang dikenakan oleh kerajaan Sarawak sebagai satu keputusan yang cukup baik. Sehubungan itu beliau berharap agar pihak Petronas menerima keputusan itu dan tidak membuat rayuan sebaliknya membayar cukai tersebut kepada kerajaan Sarawak dan harapan kita adalah uh, Petronas tak perlulah appeal. Uh, sekarang uh, keadaannya sudah diputuskan oleh mahkamah. Nak bawa sampai atas-atas lagi buat apa? Bayar saja itu uh, SST itu. Uh, then everyone will be happy. Uh, it is a very small. Terdahulunya, mahkamah tinggi di Kuching telah menolak permohonan Petronas untuk semakan kehakiman bagi mengisytiharkan SST yang dikenakan kerajaan Sarawak sebagai batal dan tidak sah. Hakim Azhari Kamal Ramli turut mengarahkan kos RM50,000 dibayar kepada responden iaitu pengawal cukai jualan negeri Sarawak dan kerajaan negeri Sarawak. Dalam penghakimannya, Azhari Kamal berkata, tiada alasan bagi mahkamah untuk membuat pengisytiharan tersebut. Ini kerana perkara 95B-3 Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan bahawa Badan Perundangan Sabah dan Sarawak juga boleh membuat undang-undang bagi mengenakan cukai jualan dan apa-apa cukai jualan yang dikenakan di kedua-dua negeri hendaklah disifatkan sebagai antara perkara yang dinyatakan dalam senarai negeri dan bukan dalam senarai persekutuan. Sementara itu, Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri Persekutuan dan Pemantauan Projek, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, keputusan mahkamah menunjukkan bahawa kerajaan negeri mempunyai hak untuk membuat undang-undang SST dan mengenakannya. Dewan Undangan Negeri kita dan Kerajaan Sarawak berhak untuk menggubal undang-undang sales tax ordinance ini dan ini kuasa ini diberikan di bawah perlembagaan Malaysia juga di bawah Malaysia Agreement dan IGC report dan ini merupakan hak negeri Sarawak. Katanya keputusan mahkamah itu bersejarah dan akan memberi kesan terhadap saman sivil negeri lain terhadap Petronas untuk memulihkan SST Masyarakat Lun Bawang di Lawas menyambut baik pelantikan Datuk Henry Sum Agung sebagai Timbalan Menteri Dua Pembangunan Luar Bandar. Beliau merupakan anak jati Lawas berbangsa Lun Bawang yang dilantik oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam Kabinet Baharu minggu lalu. Bagi Balang Sultan, pelantikan beliau dalam Kabinet Persekutuan sesuatu yang membanggakan komunitinya. Harapan saya sebagai uh... Uh, warga lawas uh, harap supaya dengan perlantikan uh, wajib uh, atau pendatuk uh, yang disum yang dapat membawa satu pembangunan yang baru uh, di, ataupun pembangunan yang pesat untuk orang lawas. Sementara itu bagi penduduk lawas harapan tinggi diletakkan kepada beliau untuk memberi limpahan pembangunan di daerah itu. I think that only he will bring out the more development for the rural people, especially the infrastructure of the road and the farming, farming for the rural people. Saya sebagai salah seorang wanita yang ada di Lawas sangat berharap supaya uh, di daerah Lawas ini kita diberikan lebih lagi khusus berkaitan dengan tentang keusahawanan. Belia Lawas antara yang menzahirkan harapan tinggi kepada Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar itu semoga uh, lebih uh, apa ni memberi uh, tempuan kepada belia lah seperti uh, lebih kepada apa ni pembangunan pada belia pihak kerajaan membantu para belia dari segi peluang pekerjaan mengadakan kursus-kursus uh, keusahawanan dan saya mencadangkan pendidikan mengadakan sekolah uh, dalam bidang teknikal dan juga memberi uh, membantu uh, dari segi pinjaman kewangan untuk belia-belia memulakan perniagaan kecil-kecilan. Dato Henry Sum Agong telah dilantik memegang portfolio tersebut setelah mengangkat sumpah jawatan tersebut pada 10 Mac lepas. Norizam Mat Sukur, 27 tahun, yang dilaporkan hilang sewaktu memancing di Kampung Sungai Nyabut, Kampung Trombol Ulu, Jalan Telaga Air Kucing pada pagi Khamis, ditemukan petang semalam. Laporan dari Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri menyatakan mayat mangsa ditemukan pasukan pencari dan penyelamat pada jarak 2 km dari lokasi bot mangsa ditinggalkan. Operasi SAR telah dimulakan petang Kamis melibatkan 20 orang dari pelbagai agensi termasuk penduduk kampung. Hasil pemeriksaan fizikal, mangsa tidak mengalami sebarang tanda diserang buaya seperti yang disyaki sejak mangsa dilaporkan hilang. Mayat diserahkan kepada polis untuk tindakan dan siasatan lanjut. Peranan RTM Sarawak semakin terserlah dengan penerbitan program radio yang interaktif dan informatif justru berjaya meningkatkan jumlah pendengar. Seiring dengan prestasi cemerlang itu, RTM Sarawak mengalu-alukan mereka yang berminat untuk membuat iklan atau promosi melalui perkhidmatan pengiklanan radio berbayar RTM. Bagi tujuan itu, unit pemasaran dan promosi RTM Sarawak mengadakan siri jelajah di seluruh stesen RTM di Sarawak dalam usaha memberi penerangan kepada pelanggan-pelanggan berpotensi tentang pakej-pakej yang ditawarkan. Ketua Unit Pemasaran, Promosi dan Penyeliaan Iklan RTM Sarawak, Atikah Mahli berkata, biarpun kemunculan media baru memberi saingan, namun peranan radio masih terus diperlukan dalam menyebar luas maklumat dan pada masa yang sama sebagai medium hiburan untuk pendengar. Radio dia dia masih relevan lagi. Kalau kita katakan mungkin media-media lain tu memang relevan, tetapi tidak dinafikan di Sarawak ni dia ada certain area tempat-tempat tu internet tak sampai. Bukan kita nak kata dan apa dia kadang-kadang dia memang sampai tetapi kita nak mempromosikan tu kalau dari segi media radio tu memang ngasih relevance uh, lagi. Jelas Atika sesuatu promosi yang disiarkan di radio lebih dekat kepada pendengar, sekaligus menarik minat mereka terhadap produk yang ditawarkan. Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan taklimat pemasaran bersama agensi awam dan swasta, usahawan serta orang perseorangan di Auditorium RTM Limbang. Sebanyak 8 agensi terlibat dalam program ujian kemahiran menembak anjuran pasukan gerakan AM PGA Battalion 10 di lapang sasar PGA Batu 13 Sibu. Program itu diadakan sempena sambutan Hari Polis yang ke-213 dan Community Policing Battalion 10 bersama agensi penguat kuasa yang lain. Dan yang hadir adalah 8 jabatan seperti SPRM, Penjara, emigrasi, kastam, uh, uh, untuk hadir bersama-sama kita untuk menunjukkan skill menembak masing-masing. Lah. Beliau menambah program yang diadakan selama dua hari itu juga dapat mengeratkan silaturahim antara agensi penguatkuasaan di Sibu. Tambah beliau melalui penglibatan pelbagai agensi penguatkuasaan menerusi program ini ia dapat mengukuhkan lagi kerjasama profesional yang sehat dan mesra. Baiklah, Berita Pagi Sarawak berakhir di sini. Teruskan bersama kami di saluran berita RTM, jenama media paling dipercayai. Saya, Abang Maasli, Abang bersama, sentiasa amalkan tahap kebersihan diri yang tinggi bagi melak diri mendijangkiti COVID-19. Salam hormat dan jumpa lagi.